Assalamualaikum, hello, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. Aku Aimazuddin and hari ni aku nak share cara untuk korang duplicate kereta in solo. So, korang dia based on previous cara aku ajar macam nak buat glitch ni. Tapi after patch 1.5 kita ada sikit perubahan cara lah. Dia macam vending machine punya cara juga, tapi kita tak pergi ke vending machine. So kita guna option lain. Okay, so macam biasa, first thing first, korang kena pastikan korang punya job dekat map tu ada. And pastikan job tu lah, sebab kita masih memerlukan job-job yang ada kat dalam map untuk buat glitch ni. So korang masuk balik dalam bunker korang. So untuk glitch ni, untuk duplicate solo, duplicate kereta untuk beginner, korang kena ada bunker, korang ada facility, korang ada kena ada MOC, lepas tu korang kena ada kereta dalam MOC ni lah yang korang nak duplicate. So aku gunakan Easy Classic sebab harga nak jual balik agak mahal lah, 1.8. kalau korang modify pun boleh dapat dalam 2 juta. So okay, bila korang dah masuk, korang keluarkan daripada MOC. Nanti dia akan masuk dalam bunker and korang parking dekat area sini. So dia basically macam korang nak sembunyikan lah kereta korang ni daripada game ni dia dapat read dekat mana kereta tu ada sekarang. Okay, so lepas korang dah parking kat situ, korang terus keluar daripada bunker. Okay, so guys, so cara ni buat korang yang dah pernah try buat glitch, buat duplicate kereta punya glitch, and korang rasa ni familiar lah, so boleh buat dengan cepat. Okay, bila korang dah keluar, korang pergi ke VIP CEO korang and korang spawn apa-apa vehicle yang boleh spawn dekat VIP. Ataupun kalau korang masih tak ada CEO, korang boleh naik je mana-mana kereta AI lah. Okay, so sekarang kita gerak ke facility. So kalau macam korang malas nak cari kereta, nak cepat kan, korang boleh juga teleport. So kalau nak teleport tu, korang boleh masuk job yang berdekatan dengan facility korang. Bila korang dah masuk, korang keluar daripada job tu and korang akan spawn dekat area facility. So pilihan di tangan korang, korang nak buat macam aku, aku lebih suka buzzer lah, sebab dia boleh train aku macam nak handling heli lah. So korang naik korang punya vehicle and korang pergi ke facility korang. So aku suggest untuk korang beli facility dengan bunker dengan jarak yang dekat lah. Tak payah beli satu dekat Paleto Bay ke satu yang tempat jauh lah. Aku tak galakkan untuk orang yang suka buat glitch. So macam aku pun, aku dulu macam tu juga jauh. And after aku dah berkecimpung dalam dunia glitch ni, aku lebih suka ada location yang dekat. So korang, kalau korang tengok, aku ada kereta LG apa ni, LG yang free tu, aku dah prepare untuk buat glitch ni. So memang tak ada Easy Classic. So korang masuk and korang pergi dekat orang yang bagi korang snack ni, korang punya staff ni. So bila kat sini, korang kena tekan hold option, hold, lepas tu korang tekan di pad kanan. Lepas tu korang lepaskan hold option tu, option button, and korang masuk dekat Criminal Enterprise. So lepas korang masuk, korang back and korang masuk balik dalam map. Okay, dalam map korang pergi dekat job yang paling hujung dunia tu. Lepas tu korang tekan petak lah untuk start job. Okay, korang tekan petak. Lepas korang dah tekan petak, korang kena dengar apa yang aku cakap ni. Korang akan tekan X sekali, tekan bulat 3 kali, X bulat bulat bulat. So korang kena buat macam tu, korang akan dapat infinite loading punya symbol. So lepas dah keluar simbol tu, korang maksudnya glitch ni ni lah sukses lah. So korang dah lepas satu step yang bagi aku agak tricky untuk korang buat. Tapi kalau lama-lama korang buat, korang akan rasa macam sangat-sangat senang berbanding dengan vending machine punya trick. So okay, ni lepas korang dah keluar tu, korang pergi ke kereta yang korang nak buat glitch tu. So selain pada LG, korang juga boleh gunakan Fagio untuk buat. Okay, lepas dah korang masuk dalam kereta, and then korang pergi join korang punya kawan yang different targeting mode. So macam kita, kalau nak buat glitch ni, kita kena sentiasa dalam free aim, targeting mode dalam free aim. So
Bila korang dah join member korang, dia akan keluar black alert macam ni. First korang tekan hold R2 and then korang accept. Lepas tu dia akan keluar black alert screen yang kedua, and then korang back. Lepas tu korang keluar alert screen yang ketiga, korang tekan accept. So bila dah tu, korang akan nampak korang diri korang terkeluar daripada facility tu. So bila terkeluar, korang spawn je lah buzzard, ataupun korang nak naik kereta AI, kau boleh lah. Ataupun kau nak jalan kaki facility ke, boleh juga. Tapi jangan spawn personal vehicle. So bila kalau korang spawn personal vehicle, korang akan nampak glitch ni tak jadi lah. So korang pergi balik ke bunker korang. Selain tu, kalau tak nak spawn vehicle ke apa, boleh teleport. So pilihan di tangan korang lah. Okay, kita dah sampai dekat bunker, and then kita masuk dalam bunker. So step dia macam tu je guys. Kita bawa keluar kereta kat sini, pergi facility, pergi yang dekat staff. Lepas tu pergi balik kat kereta tu. This flow dia sangat-sangat simple. Okay, ni kita pergi balik kat kereta yang kita sorok tadi. Okay, kita masuk dalam kereta and kita simpan balik dalam MOC kita. Okay, bila kau datang sini, bila kau nak simpan, dia akan satu keluar black alert personal vehicle storage full. So bermaksud korang dah berjaya duplicate. So korang tekan je accept. And korang perasan kereta yang kita bawa masuk ni sebenarnya adalah kereta duplicate. So kereta yang ada dalam MOC kita yang awal-awal tadi tu dah dihantar ke kita punya facility. So untuk double check lah whether korang dah berjaya ke tak kan. Korang was-was, aku berjaya ke tak buat glitch ni. So boleh ada cara untuk korang check. Korang pergi keluar bunker and korang call mechanic korang. Call mechanic and tengok dekat dalam facility ada tak kita punya easy classic yang dah duplicate tu. Kalau macam korang tengok tadi kat aku punya facility tak ada kan easy classic. So korang boleh check. Okay, tengok kat facility and korang boleh nampak Future Shock Easy dah ada kat situ guys. So Future Shock Easy ni dapat dijual dengan mudah 1.8 juta. Macam aku 1.8 juta lah. So aku pernah tengok juga macam member yang lain dapat sampai 2 juta diorang jual sekali ke satu sebiji kereta. So trik ni agak simple berbanding korang nak buat macam Bogdan ataupun buat Casino Heist yang memerlukan banyak action. So bagi aku salah satu caranya korang boleh buat duplicate kereta ni. Tapi duplicate kereta ni ada timing dia, sebab setiap kali Rockstar update dia akan dia akan repatch balik lah. Dia akan patch balik. So ada masa ni korang try banyak-banyak, kumpul duplicate kereta banyak-banyak. And jangan lupa subscribe, share, like video ni guys. And itu sahaja hari ni. Selamat berpuasa and goodbye. Jumpa lagi. Assalamualaikum.